It is our pleasure to welcome all CBIT graduates to the Department of Education. Kosong tu dekat. Duduk lah situ. Sibuk. Kacau. Students are allowed to take their meals to treat that early. Miskin. Buruk. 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 Ni pun YouTube. Pas YouTube. Famous ni pun ni. Dia ada cahaya kek mana kan? Dah lah. Dah lah. Dia kena joget. Gede. Nanti kena ambil gambar. Kita kena ambil gambar yang ni tau. Apa ni? Jom ikut. Ikut saya. Ikut saya. Ya. Kita tengok yang ni. Pen. Apa? Ain yang buat. Ain dengan Iqbal kan. Gempak kan. Gempak kan. Tepuk tangan sikit. Kedilah. Tengok Zenith tu lawa. Ni dah kenapa? Lawa lah. Oh, hebatnya kena panggil. Sebab hidup ni nama ikan dia. Medan putih syirik kuasa sepatutnya orang letak
Itulah, cakap nak bayar. Cik.